Ilmuwan dalam bidang alam sekitar Dato' Sri Insinyur Dr. Zaini Ujang dianugerahkan Tokoh Mak Hijrah Peringkat Kebangsaan 1441 Hijrah 2019 Masihi. Pemilihan beliau dibuat atas sumbangan besar dalam mempertabakan Islam di peringkat nasional dan global yang diiktiraf pelbagai pihak. Dato' Sri Insinyur Dr. Zaini, pemegang ijazah Doktor Falsafah Kejuruteraan Alam Sekitar, aktif dalam kegiatan melestarikan alam sekitar selari konsep Rahmatan Lil Alamin yang dianjurkan Islam. Sehingga kini beliau telah menghasilkan lebih 40 buku, 300 kertas akademik dan lebih 2,000 artikel berkaitan alam sekitar, pendidikan tinggi dan budaya ilmu. Kepakaran dan pengalaman luas dimiliki melainkan beliau memperoleh pelbagai pengiktirafan antaranya Anugerah AI Malaysia, Anugerah Tokoh Mak Hijrah Negeri 9 dan Ijazah Kehormat Doktor Sains dari Newcastle University, United Kingdom. Sementara itu, Pengerusi Majlis Fatwa Emirat Arab Bersatu UAE, Syekh Abdullah Syekh Al-Mahfud dianugerahkan Tokoh Antarabangsa Mak Hijrah 1441 Hijrah. Ulama besar Islam itu terkenal dengan fatwa dan pandangannya dalam isu-isu baru yang sering menjadi rujukan umat Islam khususnya di Barat. Syekh Abdullah pernah memegang pelbagai jawatan penting di UAE antaranya Ketua Mahkamah Syariah, Timbalan Ketua Mahkamah Rayuan dan Ketua Mahkamah Tinggi. Antara penulisan terkenal beliau adalah Dialog Dari Jauh tentang Hak Asasi Manusia dalam Islam, Keamanan dalam Islam dan Terorisme, Diagnosis dan Penyelesaian. Tokoh Mak Hijrah Kebangsaan dan Antarabangsa menerima hadiah wang tunai berjumlah RM100,000, pingat serta sijil penghargaan. Mereka turut akan diundang menyampaikan syarahan dalam forum antarabangsa mengenai pandangan Islam selasa ini.